Kementerian Kesihatan mengesahkan 3 kes coronavirus berlaku di negara ini melibatkan warga China. Jelas Menteri Kesihatan Dato' Sri Dr. Zulkifli Ahmad, 3 kes positif tersebut melibatkan ahli keluarga terdekat kepada kes positif pertama di Singapura. Ketiga-tiga mereka kini dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh bagi menerima rawatan lanjut di Pusat Rujukan Makma Kebangsaan bagi penyakit berjangkit. Bercakap dalam sidang media di Putrajaya, ketiga-tiga warga China itu, masing-masing seorang wanita berusia 65 tahun, merupakan isteri pesakit berkenaan dan 2 cucu lelakinya. Ujian pengesanan dan pengesahan bagi kesemua mereka diperoleh dari pihak Makmal Kesihatan Awam Kebangsaan MKAK Sungai Buloh lewat malam semalam. Saringan awal mendapati mereka tidak demam dan tidak mempunyai sebarang gejala jangkitan. So mereka tidak mempunyai simptom atau bahasa lainnya asymptomatic. Manakala 6 yang lain dikesan negatif coronavirus. Seramai 9 orang menaiki pesawat bersama kes pertama di Singapura. Mereka dilaporkan menaiki pesawat dari Guangzhou ke Singapura pada 20 Januari lalu. Pada 22 Januari, lelaki berumur 65 tahun itu dimasukkan ke Hospital Singapura setelah disahkan positif coronavirus oleh Kementerian Kesihatan Singapura.